Hello, Assalamualaikum warga Indonesia Malaysia. Saya petang ni nak pergi NSK. Petang ni saya nak belanja barang dapur selama kurang lebih 2 minggu. Sebab esok dah total lockdown, dah tak boleh pergi mana-mana. Boleh pergi cuma seorang je. Patutlah jam, jalan jam. Nak tengok? Noam gesotam sukane kirosam naba nan yosul to bogo so hey hey yeah I can't control hey hey yeah yeah I miss you baby hey hey yeah yeah 난 좀 더 빨리 tinggalkan anak-anak dekat rumah. Anak-anak dengan pak cik ada pak cik. Macam biasa nak belanja barang-barang dapur. Oh ya, yeah, saya nak bagi tahu. Alhamdulillah. Tadi saya punya Google AdSense dah sampai. Dah senanglah sebab saya tunggu dalam mau dekat 2 bulan jugalah. Saya tunggu. Ha. Akhirnya sampai. Sampai dengan selamat. Saya lupa nak bawa. Sebab ini terburu-buru. 9 dah tak boleh dah kedai buka. Kena tutup semua. Jadi ya, tak sempat saya bawa tadi. Awak happy tak? Happy. Happy, 2 minggu tak kerja. Sebab PKP ni 2 minggu tak dibenarkan kilang atau pabrik tu buka. Jadi 2 minggu kita akan terperang. Pening kepala. 2 minggu pening kepala. Tak payahlah pening-pening kan. Kita buat kerja yang baik-baik lah. Semoga cepatlah corona ini hilang dari muka bumi ni. Saya pun teringin balik kampung, balik Indonesia, balik Sabah. Nak beraya di Indonesia pun tak boleh. Nak beraya di Sabah pun tak boleh. Semua tak boleh. Macam tak sempat masuk, ini dah jam 5. Teruk ini sampai di depan ni. Macam tak sempat kan saya kan? Mana sempat ni? Ini sampai jam? Ha? Tak tahu. 10 ke 8 ke 9? Dulu 8. 8. Dulu 8. Tak sempat lah ni. 1 jam atau? 1 jam. Kalau sampai ni lebih lah. Lebih sejam ni. Dulu aku sejam lebih. Itu pun kat sana. Ini lagi kat sini. Macam mana ni? Thank you.
satu jam lebih tunggu. Tapi baru sampai sini, belakang lagi ramai. Menunggu ini mau dekat 2 jam juga nih. Dari jam 5 sampai mau dekat jam 7. Abang tuh tak jadi. Ada. Kenapa? Balik. Kenapa? Anak. Mungkin jam 7 macam tuh kita baru masuk. 7:30. Belanja berapa jam? One eternity later. Alhamdulillah, dah masuk. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. A few moments later. A few inches later. Okay, dah siapkan belanja. Habiskan 2 troli. Ini pun sebenarnya dah tutup. Tapi memandangkan ini dah jam 8 tu dah tutup. Cuma ini yang dah masuk ini dia kena cepatlah laju. Ini barang yang saya beli. Oh, ada tahu, Yakult, Milo. Ini. Dan kita beratur lagi. Kita nak bayar, tapi kita kena beratur. Okey, kita dah keluar dari NSK ni. Nak tengok, ini dah jam 8 lah, baru jam 8. Kita dah keluar dari NSK, NSK dah tutup. Tengok, sunyi kan. Saya ada 2 troli. Satu itu kakak saya punya, yang abang bawa, yang ini saya punya. Ini, tengok. Semua dah tutup dah. Dah gelap dah. Dah tak ada orang. Ada pun dekat dalam tu tengah bayar. Esok start kita berkurung dekat rumah. Okay, masanya kita bagi masuk-masuk. Kita dah beli minuman.
Untung kemas, tengok dia dah sunyi dah. Asal kalian tahu ya, kita tadi berapa gas? Satu jam setengah. Satu jam setengah kita beratur. Lepas tu kita masuk. Lepas tu ada dapatlah warning kalau setengah jam je kita masuk untuk belanja. Jadi dah kalau kabut kami belanja, ayam pun dah tak dapat, dah tutup. Macam tu. Ini pun nak pergi bank ambil duit tak boleh dah, sebab dah tutup. Lepas tu nak beli minyak tak boleh dah, dah tutup. Jadi kita balik lah. Sayang ni troli ambil macam ni ke? Troli. Ini hasil kita. Hasil kita belanja. Dan minum. Minum apa sayang? Ni. Ini. Haus ke? Wah, dia bagi habis. Kita nak on the way nak balik. Dalam berapa minit sayang? 10 minit, 15. Kalau tak jam dalam 15 minit lah kot kan? Jauhnya. 10 minit lah. Kalau tak jam dalam 10 minit kita sampai. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐서.